Hai, assalamualaikum. Saya Aki Zulkifli. Awak? Pasti nak ini. Awak pula? Baby Faris. Tapi sekarang dia dah tak macam baby, dia dah jadi abang Faris kan? Sebab dia dah besar dah. Besar tak dia ni? Ha, korang rasa baby Faris dah besar ke belum? Dah besar. Alah. Okey. Jadi usaha dia tunggu tak. Apa ni aku cakap ni? Okey. So abang sebenarnya abang Aki the mom. Oh, dia sayang abang Aki. Nampak dia takut abang Aki. So, hari peluk kakak. Oh, peluklah kakak dia nak juga. Okay, so Akil baru balik dari klinik dengan Akil pergi jalan-jalan kat mall tadi. Lepas tu Akil balik, barulah Akil nak makan ubat. Akil dah seminggu dah sakit. Abang Syah pun macam sakit je. Dia penat, mengantuk. Okay, so video kali ni abang nak Faris dengan Fatih dan Imi rawat abang Akil. Yes, rawat abang Akil. Boleh awak bagi abang makan ubat boleh? Boleh? Tak boleh. Awak bagi abang Akil makan ubat boleh? Boleh? Cakap boleh. Boleh. Nah, dia tak dengar. Dia malu. Kalau tutup kamera dia baru nak bercakap. Okay. So inilah ubatnya. Tara pom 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 pom. Banyak ubat weh. Sampai 100 ubat. Yes, abang Akil beli ubat sampai 100 lebih untuk nak sihat balik. So sekarang ni abang nak macam mana nak bagi nampak semua? Kejap, nak minum air. Sinilah nampak. Nampak tak? Oh, sinilah. Okay, so Akil nak makan ubat. Oh, apa sakit? Oh, dia ada ambil air dia. Okay, so kita ada banyak sangat ubat dalam ni. Awak Faris suka makan ubat tak? Suka makan ubat? Tak. Suka? Tak suka? Saya pun tak suka. Oh, okay, kalau makan ubat mesti menangis kan? Betul ya, tak? Ya, saya pun menangis. Oh, awak pun menangis. So, macam baby. Ya, awak kena rawat abang Akil. First step, awak kena pakaikan abang cold fever. Cold fever. Yes, kena atau ambil kat atau blue fever. Ah, yalah dik. Pergi ambil kejap. Okay, so awak pergi ambil dan Akil nak tengok. Eh, macam gelap pula kan? Jadi biru sangat ni. Akil pun tak tahulah, kena pasang lampu lagi kot. Kejap eh. Abang Akil nak buka lampu lebih kuat supaya lighting dia lebih cerah. Huh. Sini dah okey ke? Boleh lah kot. Huh. Akil pun tak tahu dah lampu rumah ni. Dah banyak sangat lampu Akil pasang. Boleh lah. Okay, so Sini. Mari dekat sini. Okay. Okay. Abang kat sini. Okay, Faris. Faris duduk atas sini. Faris naik atas sini. Okay. Faris buat apa ni? Oh, kau cakap apa dengan Faris sini? Okay, pergi ambil kopi bawa. Cepat. Kopi bawa. Ambil. Kopi bawa. Oh, tujuk. Taruh popam, popam. Okay, pergi buka benda tu sekarang. Kopi bawa. Ya, buka sekarang benda tu. Konnichiwa. Konnichiwa sayonara tak habis-habis. Okay, Faris ambil satu. Ambil. Wah, okay. Siapa akan buka? Abang Akil. Awak lah kena buka. Koyakkan je. Abang Akil kena dirawat oleh awak. So, awak yang kena buka. Okay, cuba buka. Tarik je. Koyakkan je. Satu, dua, koyak. Yes, tak apa. Koyak je. Abang tak kisah. Okay. So, ambil benda dekat dalam tu. Lepas tu. Yeah, ambil benda tu. Ada dua. Okay, tunjuk satu dulu dekat kamera. Yeah. Wah, Akil cuba buka dia punya plastik. Mana plastik? Ya Allah, kalau macam ni Akil dah dulu. Lama betul nurse kita. Fatina Amy jadi nurse eh? Okay. Boleh? Okay, buka. Weh. Lepas tu tampar dekat leher. Eh, leher pula dekat abang punya dahi. Dahi. Tampar betul-betul, bukan macam tampar lantu tu yang okay. Tada. Okay, ada satu lagi. Cantik tak? Cantik? Tak. Somat lah Faris ni. Sebab okay. dia makan bubur tadi. Okay, sekarang Faris pula kena ambil ubat. Awak nak pakai juga ke? Tak nak. Faris nak pakai? Nak. Eh, dia dah. Awak demam ke? Tak. Dia nanti dia rasa sejuk. Dia suka sejuk. Awak suka sejuk ke? Okay. Abang Akil pakaikan. Satu. Sini. Eh, pakai. Dia sejuk lah Faris. Sejuk. Tak nak. Nak ke tak nak? Nak. Faris nak ke? Tak nak. Okay, dia tak nak. Fatih nak. Sini lah, pakai jugalah. Tak nak.
Kalau tak nak, tak apalah. Abang Akil je lah yang pakai kat leher. Nah, Faris pegang, pegang. Pegang. Tak, pegang pakai kat abang. Pakai kan abang. Dia ni kenapa tiba-tiba takut? Ni, pakai kat leher abang. Sini, pegang. Cepat, cepat, cepat. Tolong abang ni. Abang sakit ni. Ha, Abang Akil sakit ni. Atau letak cepat, cepat. Atau letak di bawah ketiak. Ha? Cepat, tak ada letak kat bawah ketiak. Apa lupa dia nak ibu ketiak pula. Okey, aku letak sini ya. Sejuknya. Abang Akil panas. Ya, yeah, panas. Okey, Faris. Faris kena masuk dalam video. Diri kejap, diri. Nak masuk dalam kamera, sayang. Sini. Diri. Ha, baru dah nampak awak. Fatin Amy sebelah sini. Apa? Okey. Okey, buat thumbnail, buat thumbnail je, jom. Satu, dua, tiga. Ah, ay, jangan tutup muka abang. Faris, buat macam ni. Faris, buat macam ni. Foto pandang kamera, cepat. Satu, dua, tiga. Ah. Eh, budak ni. Buat ambil ke? Dia macam tak nak rawat Abang Akil je ni. Eh, awak kan nampak elah ni. Okay, so kita ada Abang Akil dah sakit, dah kena layan budak-budak lagi kan. Okay, so kita ada ubat. Mari kita tengok ubat kita. Satu, dua, tiga. Tara bapa. Banyaknya ubat. Satu, dua. Ha, berapa? Dua, empat. Lima. Mana lima? Ni? Lima, enam. Entahlah, satu, dua, tiga, empat, lima. Ada lima ubat. Satu ubat cair. Ni satu ubat apa eh? Ubat sirap. Sirap dia buat minum. Awak nak? Makan ubat nak? Tengok dia lari. Dia tak suka makan Fatin ubat. Fatin Amy masuklah nampak dalam kamera. Barulah nampak muka awak. Okay. So, Farid duduk belakang mama. Sini. Duduk sini. Tadi saya cakap mama. Yalah dia. Dia tak nak buat video. Okay. So, Abang Akil kena makan yang ini. Cuba baca ni. Selepas. Lepas makan sebabkan mengantuk. So boleh mengantuk makan benda ni ya. Jadi Abang Akil batuk. Teruk tak? Teruk. Kena makan ubat ke tak? Kena. Okey. So kita buka dulu. Saya dah tutup. Sebab saya tak suka bau. Bau ubat tak? Semua takut ubat. Abang Akil sebenarnya tak suka ubat-ubat air ni. Sebab ubat-ubat air biasa tak sedap. Alah, dah tercabut dah. Letak kat belakang kot. Balik juga. Okay. So, yang ini gelas sekali ke? Gelas sekali ke? Nanti Abang Akil mengantuk macam mana? Ha? Oi. Eh, budak. Nak makan ubat tak? Tak nak. Okay. Nampaknya Akil minta dirawat. Dia orang tak nak rawat Akil. Tapi tak apa, kita boleh suruh Fatin Amy. Fatin Amy sini. Sebelah Abang Akil. Sini. Ada kontot. Awak, okey. Awak tak nampak muka awak. Awak pinik sangat. Bila nak membesar ni. Okey, so. Saya dah darjah 2. Oh, awak dah darjah 2. Cepat. Belajar darjah-darjah tau. Okey, tapi okay. Budak tahun 3-1 nak yang pindah. Ha? Budak darjah 3-1 budak nak pindah. Oh. Bukan Zahrawi. Haa, yelah, tak faham lah. Tak faham. Okey, ni ubat dia. Okey, ubat yang pertama. Ini ialah ubat selsema. Ubat flu. So, kena makan satu biji sehari. Tengok ni. Ni ubat dia kecil je. Nampak? Ngangah. Kecil sangat. Awak kena pegang. Pegang bagi Abang Akil makan. Okey, kejap. Kejap, Abang Akil nak sediakan air. Kan Abang Akil muntah. Okey, ngangah. Dah makan ubat. Yeay, tepuk tangan. Faris, tepuk tangan. Faris, tepuk tangan. Faris, tepuk tangan cepat. Saya tepuk tangan. Yeay. Tepuk tangan macam ni. Ada tepuk tangan. Sini, Fatin Amy, jangan keluar. Awak kena masuk je dalam video, okey? Okey. Ubat sesama dah makan. So, Abang Akil dah tak sesama. Dah okey. Dah okey dah, kan? Dah tak sesama. Dah tak macam... Kan, awak sesama ke? Sikit. Nak makan ubat ke? Tak. Apa? Faris, jangan main situ, ya? Okey, sini. Okey, next. Ubat yang seterusnya ialah ubat demam. Sebab Abang Akil demam. Jadi, kita kena makan satu biji. Satu biji sehari. Awak roti buka tak ubat? Okey, cuba buka. Buka satu je. Okey, tekan. Keluarkan. Lepas tu, suap Abang Akil. Okey, angkat. Faris ni, dia memang tak nak. Faris! Faris nakit! Faris nakit! Sini, suruh dia pegang. Faris nakit, pegang ubat ni, suapkan abang.
Bagi abang nak makan, suap pegang. Alah, abang tak sayang awak nanti. Nanti abang bagi fries nak. Nak fries tak? Saya suka fries. Nak. Sebab diingatkan dia yang kena makan ubat. Okeylah, suapkan abang akilah. Mamanya kena. Ah, pai. Memanglah ubat pai. Dia dah semak. Okey, dah tak demam. Okey, kita sambil-sambil tengok ada baby Farid buat yoga lah di belakang. Okey. Tengok baby Farid buat yoga. Ubat demam sudah, ubat sesema sudah. Next. Ubat yang seterusnya. Korang tengok ni. Woi, full lemak. Lagi tambah demam kalau tengok macam. Okey, next. Ubat saya practice balance. Ooh, dan semua. Hebat. Okey, next. Abang ada ubat antibiotik. Antibiotik 1 tablet 2 kali 1 tablet 2 times 5 days oral. Oh, makan satu sebiji. Okey, keluarkan cepat, keluarkan sebiji. Sini, dalam video kena tunjuk. Hari jangan nanti terlanggar kakak, tutup balik. Tutup balik. Sebab benda ni kan, dia mesin dia bergerak. So boleh tutup, boleh buka. Alhamdulillah. Gas. Sabar jap. Okey, 1 2 3. Baik sangat. Okey. Tada. Hebat tak abang Hakim makan ubat? Hebat tak? Faris, hebat tak abang Hakim makan ubat? Pahit. Ini bukan merawat. Ini main sumbat je ubat. Merawat ni untuk minum air laici. Minum air laici pula. Akil yang kena tuangkan dia orang air laici tadi dia orang nak minum. Aduh. Okay, next. Ubat-ubat seterusnya. Cepat ubat seterusnya ambil tu ubat ni. Yang kotak ni. Bom. Tunjuk ubatnya. Cepat. Tak ada apa-apa. So ini ubat apa ni? Ubat analgesic hilang sakit. Dia akan hilangkan sakit abang Akil. Tekan terkentut. So, sini duduk sini. Terkentut. Mati Naimi. Make up abang. Sini. Okey. Buka je. Abang nak tengok cara awak buka ubat macam mana. Okey, buka, keluarkan. Okey, keluarkan. Oi, besar. Oi, besar. Ni kena makan banyak ke ni? Kena makan 1 biji. Okey, boleh cepat 1 biji. Buka 1 biji cepat. Cepat, abang Akil nak demam. Cepat. Sabar. 1 2 3. Baik. Faris nak makan ubat tak? Nak makan ubat? Sini kat abang. Dia menyorok dalam ni. La ilaha illallah. Jangan nak menyorok je. Abang Akil belum sihat lagi. Okey, dan last kali. Yang ni last kali. Akil kena. Allahuakbar. Budak ni, ya Allah ya Tuhan. Orang lagi sakit, dia nak buat tambah lagi sakit. Okey, so kita ada ubat ni. Yang ni ubat batuk. Tapi ubat batuk ni akan buat kita mengantuk. Tapi tak apalah. Janji sihat. Okey, mari kita cuba. Ni kena ada sudu. Ambilkan sudu boleh? Okey. Okey, Akil tak tahu dia pandai cari sudu ke tidak. Sebab dalam rumah ni nak mencari sudu ni susah. Sebab Akil letak dekat dalam sudu kecil. Tak kisah mana-mana sudu je. Yang awak jumpa awak ambil je. Kalau boleh sudu besar lah. Kalau awak pandai cari. Jumpa. Boleh sini. Sebab tu kan kecil. Iya, boleh lah. Okey. So, tada. Sudunya kecil, comel-comel. Okay. Macam Mickey Mouse. Abang makan ubat. Sini tengok sini. Makan ubat. Wih, terjatuh. Ya Allah. Okey, dah cepat ada tisu kat depan. Kenapa? Ada tisu. Tengoklah sini abang Akil makan ubat. Nanti abang Akil tak sihat macam mana? Faris. Faris, Nakib, mari sini. Dia takut ubat. Dia takut ubat, tak apalah. Mari kita makan. Awak kena tolong tuang kan cepat. Tuang. Yes. Supaya abang cepat sihat. Saya tak tahu nak tuang. Pegang. Tak apa, abang percayakan awak. Sepas siap. Kena tunjuklah muka sekali. Takkan nampak baby shark ke warna pink. Mami shark lah. Mami shark. Kudu. Okey, ngangah. Faris. Makan ubat. Satu. Tengok abang Akil makan ubat. Relax sini, Fatin.
Cuba tengok. Apa Hakim makan? Tengoklah dalam kamera. Okey. Satu, dua, tiga. Masam ke? Hakim paling tak suka ubat air. Sebab dia menggelikan. Okey, next. Awak pula makan. Makan ubat. Ha? Ha? Nganga, makan ubat. Bismillahirrahmanirrahim, makan ubat. Ha? Makan ubat. Ha? Makan ubat. Cepat, cepat, cepat. Ubat, ubat. Ubat. Ha. Makan ubat. Dia takut. Okeylah, Akil rasa bukan Akil yang kena makan ubat. Apa je yang kena makan ubat? Dia nampak lebih sakit daripada Akil. So, Fatin Naimi pergi mana? Fatin? Naimi, awak pergi mana? Pergi mana? Dapur. Buat apa? Oh, buat apa? Menyorok. Menyorok? Awak menyorok kat mana tadi? La ilaha illallah budak ni. Nak buka lampu? Ha, baru dah terang sikit. Aduh. Sini. Bukan dengar lagi sakit. Ya, Akhil rasa geli pula ubat ni. Tapi nak sihat kan punya pasal. Kalau tak sihat macam mana Akhil nak teruskan kehidupan macam biasa. Jadi abang Akhil tidur pula. Gosok-gosok. Jangan tak gosok-gosok. Aduh. Okey dah. Sudah kemas. Alhamdulillah. Kita sudah makan ubat. Ya, laksasa. Sedap? Ya. Dia memang makan budak-budak ni memang. Dia berlari daripada ujung sana sampai ke dapur, lepas tu naik atas. Faris, macam biasa lah. Kalau dia sampai sini rumah Akhil je, ini je pot dia. Tak ada tempat lain dah. Kan? Best tak duduk sini? Best? Nak tidur sini tak? Nak tidur sini? Nak tidur dengan ibu? Eh? Nak tidur dengan ibu ke nak tidur dengan Abang Akhil? Salam abang. Nyampahlah. Salam je nak. Sini, sini kita nak buat penutup main sini, main sini. Tu tak payah, tu tak payah, sini sini masuk. Okey. Jadi, terima kasih semua tengok video kita kali ni. Ye, Abang Akhil dah baik ke belum ni? Cuba tekan Abang Akhil sihat ke tak? Sihat. Sihat. Sihat sikit. Jadi, macam biasa jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification. Dan kita jumpa dalam video akan datang. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye. Bye. Dan aku makan kamera ni. Warna merah tu. Ni.